Look at us laughing at this. Mana tadi? Wait, no, it's not this side. It's this side. Malu je. Look at us all laughing at this name. We are so mature. Founder kena kau buat sendiri nanti aku nampak pendek. Sakai. Arif, kau tadi nampak muka aku tak? Kau dekat kat aku. Dekat gila. Ya, aku pun cedera aku macam ni. Ha ni. Okey sikit ah. Pasal. Apa jadi buat? Sengal lah korang. Here we go now. Tak? Stainless steel for your body. Stainless steel. Spray kat body dia stainless je. Concrete bonding additive. It's like your relationship with someone lah. Like, kau bagi ni dia terus like concrete bonding. Tak boleh berubah lah. Concrete. Putih. I'm sure. Putih. Oh my god. So we are so mature. Actually putih apa ni? Tak, cuma lah. Putih. Okay. Putih. Okay, I'm sorry. Kau salah. Ha? Huh? Clorox. Clorox challenge. New challenge lah. Okay, guess this one. How much? If you guess it right, $28.90. You guys are my bros. Okay, you just sold them. No. Okay. Harga situ padahal. Aduh, hai, sebelah je. Seriously, aku tak tahu nak pelakar siapa yang... Why would you like pergi check on this thing when you can see the price kat sini? Tak, bukan tu dalam dia orang tak organize. Mockingjay. Masa belakang aku diam boring gila. Yes. Buat muka paling bosan dalam dunia. A day in life of Jared. And then show how boring you are and then no one will want you. Tak nampak lah kamera aku dekat dekat angin. Just go cut. Okay. Nope, I won't. Tak, ini kat bilik kita. Yes. Kita tak ada tanah. Okay, tengok guys, apa yang cleannya? Aku letak ni kat bilik Din. Dia kau ajar. Aku letak ni kat dia punya tempat yang dia selalu tidur. Handicap. yang ni kat bilik sekali. Dua. Kau ajar. Weh, ni lah tak dalam bilik kita. Sekejap. Minta apa eh? Minta rent. Weh, RM3 ni aku beli lah. RM5 lampak. Nak lah. Besar gila. Dia lampak dia kat jalan. Ya, aku rasa dia boleh jumpa dia berjalan pun. Kan? Macam orang. Oh. Second hand. Dalam. Look at that thing go. So fascinating. Dry vacuum. Hit that wall for me. Yes. Hit it hard. Hit that chair for me. Nope. Oh, okay. Sure. Hey guys! Hey guys! It's me, Abdul Anwar, with another update in life. Today, Jared dapat dia punya tag kereta. So, kita melalui kereta punya entry for tag. Okay, I start explaining. Jared, explain apa? Okay, explain. Benci sangat. Lama je apa? Go. Another floor. Yes. Ini situ. Tak ya? Oh ya, tak lah. Why is it so sempit? My you. God. Cool kids. You can do it. You can do it. Straight end. Jom zati video ni macam nak skema gila. Buat parking je pun.